Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Syukur alhamdulillah yang dah bersiap siaga sahur dan sebagainya. Mudah-mudahan dipermudahkan pagi ini dah pun dah menunaikan solat subuh dan saya sangat yakin masih ada lagi yang berada di atas sejada dan sebagainya teruskan berdoa teruskan uh, membaca al-Quran dan teruskan juga dalam majlis ilmu bersama dengan Surat assalamualaikum di TV Al Hijrah mudah-mudahan Allah bantu kita untuk membina syurga dalam rumah agar terbina rumah kita dalam syurga mahligainya sebesarmana seperti tak mungkin tak terbayang oleh kita dan mudah-mudahan Allah izinkan Allah kirimkan uh, peluang untuk kita untuk bersama uh, dalam, dengan orang yang tersayang untuk masuk syurga sekeluarga. Mudah-mudahan. Dan kepada rakan-rakan yang juga sedang bersiaran secara live di Facebook, saya nak ucapkan jutaan terima kasih dan bang kali saya nak tengoklah uh, siapa dah bersama saya secara langsung di Facebook. InsyaAllah dari semasa ke semasa, saya akan bacakan komen ataupun apa saja soalan uh, kepada kami uh, dengan uh, harapan kami. kan. Dengan harapan kami supaya anda semua berada dalam keadaan tenang, bahagia lagi membahagiakan. Mudah-mudahan ya. Dan saya sangat yakin hari ini untuk kita bersama-sama majlis ilmu, kita bersama dengan salah seorang pada panel yang sangat dikagumi, yang sangat dihormati oleh rakyat Malaysia kita sendiri iaitu merupakan jurucakap Masjid Taman Nusa Bayu iaitu Al-Fadil Ustaz Dato' Badlishah. Assalamualaikum. Uh, Dato', apa Wa khabar? Waalaikumsalam Alham warahmatullahi wabarakatuh. Alham Alhamdulillah. Baik. Semoga baik-baik saja di sana mudah-mudahan ya eh? Datuk. Datuk kat sini, studio ya. sini tadi masa saya nak sampai sini hujan lebat. Masya-Allah luar Masya biasa. Allah. Kuala Lumpur saya tak pasti sama ada masih lagi hujan di luar sana dan ya. saya sangat yakin ramai yang yalah bergerak ke saya sini, ada yang bermusafir, ada yang terpaksa kerja uh, di waktu ya. yang sangat panjang dan sebagainya. Dan hari ini kita nak beri tumpuan kepada kelonggaran dalam ibadah puasa. Yalah, kita faham dalam kita semua ni Datuk, tak semua diberikan peluang yang sama baik. Kadang-kadang diuji dengan hmm. kadang -kadang kesihatan, masa, situasi. Membuatkan kadang-kadang kita terpaksa um, berkorban, waktu dan sebagainya. Ada tak dalam ya. ibadah puasa ni kelonggaran ataupun lah untuk kita semua? Mungkin Datuk boleh bantu kita untuk menambahkan ilmu kita pagi ini. InsyaAllah. Silakan, Datuk. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Ibadah puasa dia tidak sama seperti ibadat misalnya salat misalnya Iaitu ibadah puasa ni adalah ibadah yang dilakukan atas kemampuan Berbeza dengan sembahyang ataupun salat Mampu atau tidak mesti dilaksanakan tak boleh berdiri duduk, tak boleh duduk baring, tak boleh baring guna pergerakan, itulah seterusnya. Tetapi untuk puasa ini, sebab itu kalau kita kembali kepada syarat wajib puasa, tak segala orang tu mesti Islam. Ini mana orang yang bukan Islam, yang baru masuk Islam, mereka tak perlu kodok segala puasa yang mereka tinggalkan sebelum ini atau mereka tak pernah buat sebelum ini. Jangan dia masuk Islam hari ini, kita terus suruh dia ganti puasa daripada dia tak tak tak, tak. dia syarat dia mesti orang Islam. Kemudian yang mustahak juga dalam syarat wajib puasa adalah mampu. Dan dalam soal mampu ini ada dua jenis kemampuan. Ada orang dia tak mampu dari segi adat. Misalnya dia ni terlalu tua sangat. Umur dah 80-an 90-an, mungkin dia tak ada masalah kesihatan fizikal tetapi dari segi mental, nyanyuk ataupun pelupa. Orang macam ni juga dikecualikan. Mereka tak wajib puasa, mereka cuma perlu bayar fidyah saja. Dan fidyah bagi satu hari adalah satu cupak lebih kurang 675-680 gram ikut makanan ruji. Dan kebiasaannya bayaran fidyah ini adalah satu per empat daripada kadar fitrah pada tahun tersebut. Misalnya kita ambil lah rate RM7 zakat fitrah. Maka secara tak langsungnya lebih, kalau satu per empat daripada RM7 lebih kurang dalam RM1.75, RM1.80. Begitu. Dan ada juga orang yang tak mampu kerana masalah sakit misalnya. Kalau sakit, kita garis bawahkan tiga perkara. Pertama, kalau sakitnya ringan dan kalau dia berpuasa dan tidak menjejaskan, dia kena teruskan puasa. Contohnya orang tu sakit, sakit lutut misalnya. Tak ada kena-mengena dengan mampu tak mampu puasa. Ataupun kudis buta misalnya. Ataupun masalah perut selalu berkeroncong. Itu tak masuk. Yang kedua, kalau orang tu kalau dia berpuasa, tiba-tiba penyakitnya bertambah parah ataupun dia jadi lambat sembuh kerana tak dapat makan ubat secara konsisten. Mereka ini dianjurkan tidak berpuasa dan dimakruhkan jika tetap ingin berpuasa. Ada orang misalnya dia nak buat pemeriksaan endoskopik lah, nak masuk kamera dalam perut. Dia keliru sama ada batal ataupun tidak. Jadi orang macam ni dia teruskan perubatan, uh, treatment dia itu. Yang ketiga, Apabila orang sakit ni kalau dia berpuasa menyebabkan dia jadi susah ataupun boleh mendatangkan mati, maut pada dia. golongan macam ni diharamkan berpuasa. Namun perlu diingat penentuan sakit itu membahaya kronik ataupun tidak bukan kita yang menentukan. Yang menentukan adalah doktor perubatan, pakar perubatan. Dengan dia mengatakan awak ni kalau puasa dia yang mengesahkan bukan kita yang memandang-mandang. Sama juga ada orang yang ditakdirkan dia tak mampu nak puasa kerana dia bekerja dalam sektor 3D kita panggil. Dirty, dangerous and difficult. Bagaimana orang macam ni? Kerja terlalu panas, kerja tengah-tengah jalan, tengah laut ke sebagai contoh. Pertama orang sebegini, mereka tetap kena niat untuk berpuasa. Dia tak boleh, ah, saya 3D, saya tak payah puasa. No, dia kena ada keinginan keingin untuk berpuasa niat puasa elok-elok, makan sahur supaya nak mengambilkan keberkatan. Kemudian dia berdoa kepada Allah supaya Allah bantu. Jangan pagi-pagi dah macam ni, dia dah sarapan di rumah, buat macam hari biasa. Tak boleh. Yang kedua, dia teruskan puasa dan dia berbuka ketika dia merasa dia sangat tidak larat. Ha, itu dibenarkan. Yang ketiga, dia mesti jaga kehormatan bulan puasa. Yang keempat, boleh dia taklah ganti pada hati-hati yang lain. Dan yang kelima ni cadangan saya, dia kena mula start menabung dah daripada sekarang. Apa kena-kena menabung? Ya. Simpanlah duit, tahun depan kerja lah lain. Tak payahlah kerja situ. Payah sangat kerja kalau ya. sampai tak boleh puasa. Gitu. Allah Allah. Allah Satu nasihat cukup baik daripada Datuk. InsyaAllah Allah murahkan rezeki pada mereka yang kadang, -kadang terpaksa kerja dan terpaksa kita kata tuang puasa kan. Itu yang tak menariknya. Ya. Dan Datuk, saya ada pengalaman bermusafir lah ya. ke suatu ya. negeri ni. Dan saya saya ingat lagi, ketika itu dalam bulan puasa, tiba-tiba saya dengar orang lain semua sedang ada dua tiga orang lah, sedang sedang makan lah. Padahal ketika itu masih oh. dalam waktu puasa. Jadi saya kira mereka mengambil istilah mereka ni bermusafir. Jadi adakah hmm. benar Datuk kalau bermusafir ni ini ada satu rusa hadiah daripada Allah Subhanahu Jadi kita memang tak perlu puasa. Macam mana Datuk? Baik, terima kasih. Ya, tidak dapat dinafikan bahawa musafir ini salah satu daripada juzuk kesusahan. Kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah pastilah orang yang bermuka ini dalam keadaan panas, padang pasir, maka ada kelonggaran mereka ini tidak berpuasa. Sebagai contoh, ada satu riwayat disebutkan bahawa kharajna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi fi yaumin harin hatta yada'ar rajulu yadahu ala ra'sihi min shiddatil har wa ma fina saimun ila makana min nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu riwayat disebutkan bahawa para sahabat pernah keluar bermusafir bersama dengan nabi waktu bulan ramadan pada hari yang sangat panas hmm. ketika itu ada di kalangan sahabat yang tak tahan panas sampai ada yang letakkan uh, kain letakkan penutup di kepala kerana cuaca yang begitu panas sekali dan ketika itu ada di kalangan sahabat yang tidak berpuasa kecuali dua saja yang puasa ketika itu iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Ibnu Rawahah hadis riwayat Bukhari dan Muslim jadi untuk orang yang bermusafir itu memang ada kelonggaran kerana musafir itu sendiri adalah satu kesusahan mengantuk misalnya kalau tak gerang dia tak mengunyahkan dia accident jadi susah banyak boleh, tak jadi masalah untuk dia tidak puasa, tetapi dia kena ingat dia kena gantikan puasa itu pada hari yang lain. Bukannya diberikan dia rukhsah sama seperti orang tua yang kita ceritakan tadi. Hmm. Orang tua yang dah tak mampu tadi, hmm. dia boleh tak dia boleh tak puasa, tak perlu ganti, dia cuma bayar fidyah saja. Tetapi hmm. untuk orang yang musafir, misalnya, orang-orang muda yang sihat lagi tapi kerana takut uh, bawa kereta tak ada makan kan jadi susah. ...dia hendaklah menggantikannya. Dan dia tidak boleh menjadikan uh, lesen untuk tak puasa itu... ...sebagai lesen untuk dia tidak menghormati bulan Ramadan Al-Mubarak. Maknanya mm -hmm. dia tak bolehlah singgah tepi jalan... ...makan macam orang lain berdekah-dekah ketawa. Tak boleh. Dia mesti menghormati hari kehormatan bulan Ramadan. Tidak makan, tidak minum di depan orang. Sebab kalau kita buat di depan orang... Saya akan mendatangkan ke fitnah kepada syiar agama itu sendiri. Hmm. Tapi kalau tanya kepada saya, baik puasa sajalah walaupun musafir. Sebab sekarang ni kita pun perjalanan pun selesa highway. Misalnya kalau jam yeah. pun masih lagi hmm. ada aircon. Bukan kita tak boleh tak puasa tapi kita kena ganti yang itu. Yang jadi malas tu so, nanti tu nak mengganti kan tu malas. Hmm. Ya ada baiknya hmm. lah betul kata datuk. Lebih baik kita teruskan berpuasa sebab bukan kena naik unta. Ya bukan dia berada di Padang Pasir apa yang Datuk kata tu tepat sekali kalau kat Malaysia ni malu jelah kalau naik kereta kulu Kile tu kata bermusafir kan cukup ada ekornya ada RNR ni, boleh basuh muka dulu betul Datuk ya okay. baik alhamdulillah ya, Datuk sayang. ya ya saya Sayang kalau kita tak teruskan puasa yeah, ya, Sebab nanti kita kena ganti Itu masalahnya nanti ha, Betul, memang Allah berikan keringanan Satu hadiah tapi janganlah meringan-ringankan sangat ya Masya Allah Dan ya. Datuk kita akan berehat seketika kembali pasal ini Kita nak tahu juga perkembangan tentang Masjid Nusa Bayu Kita berehat sekejap Allah. je Datuk Nanti kita akan jumpa balik insya Allah Baik, terima kasih Tidakkah kita mahu menjadi seorang mukmin yang mulia di sisi Allah? Marilah kita menjadi tangan yang di atas dengan berinfak kepada pembinaan Masjid Taman Nusa Bayu, mungkin Pulai, Johor Bahru. Semoga infak kita di bulan Ramadan ini dibalas dengan ganjaran besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Subhanallah cantiknya Masjid Taman Nusa Bayu dan datuk kita faham bahawa tadi ya. kita bercakap tentang orang bermusafir ni antara kelebihannya adalah doanya itu mustajab. Dan saya juga difahamkan ya. bagi orang-orang yang juga bersedekah di waktu pagi doa mereka juga mustajab. Betul ke datuk begitu? Ya benar. Dalam suasana pagi kita sekarang ini hmm. kita dianjurkan untuk membuat satu amalan khusus yang disebutkan dalam hadis iaitu bersedekah pada waktu subuh. Hmm. Ada satu hadis kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi ada menyebut ma min qaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani fa yaqulu ahadu Allahumma a'tim munfiqan khalafa wa yaqulu akhar Allahumma a'tim mumsikan talafa Tiap-tiap subuh tanpa gagal kata Nabi akan turun dua malaikat. Satu malaikat dia mendo mendoakan kepada orang ya Allah gantikanlah duit orang yang telah bersedekah pada waktu pagi ini. Satu lagi malaikat dia akan berdoa, Ya Allah, hancurkanlah harta orang yang kedekut, orang yang tidak mahu membantu orang lain. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sebab itu pada pagi-pagi sebegini, kita jangan mulakan hari kita dengan menjadi orang yang kedekut. Jangan jadi orang yang tidak berfikir tentang kesusahan orang lain. Orang kedekut berkira-kira. Bakhil kedekut si tangkai jering. Lama berfikir bila menyara kerana takut tabungnya kering. Allah. Jangan jadi orang kedekut dan tamak. Menolong orang kita tak hendak, menimbun harta tak agak-agak, orang susah kita buat-buat tak nampak. Di waktu subuh sebeginilah ketika matahari baru nak terbit ni akan ada malaikat yang akan mendoakan kita. Apatah lagi kita ni buat kerja-kerja baik pada waktu ini menghapuskan dosa, mengkabulkan segala permintaan. Dan ianya juga ada satu ibadah sedekah waktu subuh ini. Amalan yang mudah kerana semua orang boleh lakukan. Termasuk kepada sedari-sedari puan-puan yang tidak boleh semayang misalnya. Tak boleh puasa pada hari ini. Masih lagi boleh menjalankan ibadah bersedekah ini. Sebab itu beruntunglah kita kalau pagi-pagi sebegini kita dapat mulakan hari kita selain daripada kiamulail, selain daripada kita bersahur, solat subuh berjemaah, kita dapat juga membantu orang yang memerlukan. Sebab bila kita membantu orang yang memerlukan ini, kita telah memberikan kegembiraan kepada orang yang memerlukan. Dalam konteks bicara kita pagi ini, sudah pasti kita nak memberikan kegembiraan kepada saudara-saudara kita yang sekarang ini berada di Taman Nusa Bayu di Mukim Pulai, Johor Bahru. Iaitu mereka sekarang nak mendirikan sebuah masjid. Hmm. Jadi alangkah baiknya kalau kita sama-sama dapat bantu membina masjid untuk mereka, mereka pun gembira, mereka syukur, dapat ibadah. Kita pun bila dapat membantu orang, orang tu pula dapat gembira daripada pertolongan kita. Percayalah, ini kebahagiaan yang sebenar. Melihat orang gembira dengan bantuan kita, ini kegembiraan yang tak dapat dijual beli. Sebab itu, marilah saudara-saudari para penonton sekalian, kita sama-sama membantu. Rakan-rakan kita, saudara-saudara kita di Taman Nusa Bayu ini uh -huh. untuk membina sebuah masjid. Dan masjid ini bukanlah masjid yang kecil, masjid yang besar, maka memerlukan dana yang tidak sedikit ataupun bantuan daripada kita. Masya-Allah, kata tentang dana tu berapa anggaran yang diperlukan ya. dan mungkin Datuk boleh terus kongsikan apa antara perancangan ah, wow, tanah dia lapang luas besar tu tempat dia. Apakah ya, antara manfaat yang insya-Allah kalau tersiap Masjid Taman Nusa Bayu ni? ia ya, pembinaan masjid ini menelan belanja 5.3 juta dan alhamdulillah terkini masjid Taman Nusa Bayu dah pun berjaya mengumpul sebanyak 3 juta hasil daripada sumbangan muslimin muslimat tetapi pihak masjid masih memerlukan 2 juta lagi untuk meneruskan pembinaan jadi pembinaan Masjid Taman Nusa Bayu ini bukan saja memberi sinar baru kepada penduduk Muslim di Taman Nusa Bayu tetapi juga kepada taman-taman rangkai-berangkai yang lain. Sebagai contoh di Nusantara Prima, ada taman ada ada Department Bayu Angkasa, ada perumahan RMMJ, hmm. ada juga kawasan pindustrian SILC Penduduk ramai dah hampir 45000 dan separuh daripada mereka adalah muslim. Maka dengan ada masjid ini nanti yang begitu indah dan cantik sekali dengan segala kelengkapan. Masjid ini akan dilengkapi dengan dewan solat utama, ada bilik imam, ada bilik bilal, ada bilik mesyuarat, ada bangunan khas untuk tandas dan juga tempat wuduk, ada tempat letak kereta yang selesa ada bilik pengurusan jenazah, hmm. ada dapur ataupun pantry. Jadi semua kemudahan ini disediakan untuk dimanfaatkan oleh para penduduk di sekitar kawasan itu. Jadi kalau kita dapat bantu, bayangkanlah betapa gembiranya mereka. Dan yang lebih utama adalah kita ini dapat pahala pencen kubur. Kerana selama mana masjid itu digunakan, dibuat benda-benda yang bermanfaat, Selagi itulah pahalanya sampai kepada kita semua. Sebab itu kita ingin merayu, mengajak seluruh muslimin muslimat, ayuh kita bantu rakan-rakan kita di Masjid Taman Nusa Bayu. Caranya adalah pertama, kita boleh infak secara umum pada bila-bila masa kita berhajat dengan lakukan pindahan terus ke dalam akaun pihak masjid seperti yang sekarang tertera di kaca TV. Ada dua pilihan sama ada di Maybank Islamik ataupun di Bank Rakyat. Yang kedua, kita boleh lakukan sumbangan secara atas talian hmm. dengan terus melalui relaman sesawang pihak masjid iaitu www.masjidnusabayu.com Dan ini adalah landing page, artinya setiap butiran berapa sumbangan diterima, ke mana dibelanjakan itu akan dikemaskini pada setiap waktu hmm. Yang ketiga, para penonton boleh juga membuat terus sumbangan ataupun nak bertanya lebih lanjut dengan menelpon ke talian 019 770 1085 bercakap sendiri dengan pengurusi yang saudara Muhammad Zaki dan untuk mengetahui apa pengembangan terkini masjid kita dah pecah tanah sekarang dalam proses apa proses nak tahu boleh juga mengikuti laman Facebook pihak masjid iaitu Masjid Taman Nusa Bayu sekali lagi kepada para penonton muslimin muslimat sekalian jangan lepaskan peluang ini untuk kita bantu saudara-saudara kita bina masjid, benda elok, benda Bina masjid yang mana mereka boleh beribadah, segala ibadah yang dilakukan kita doa kepada Allah, dia balik kepada kita lah mudah-mudahan insya-Allah. Teruskan menyumbang. Masya-Allah. Ni saya pun tengah sambil Datuk cakap tu saya pun tengah tengok di website ya. Memang segala maklumat ada dekat sini syukur ya. alhamdulillah betul kita perlukan lagi dalam 2.182 juta lagi dan insya-Allah ada 6000 jemaah bayangkan datuk 6000 jemaah 6 yang 5. akan solat jumaat kat situ ada yang sekali elah uh. insya-Allah akan kita buat solat tarawih kat situ mengaji dan sebagainya ya. syukur, Cukup ya. luar biasa dan datuk uh, ya. adakah betul kalau kata setengah uh, yang kita pernah dengar perkongsian pada mereka yang bersedekah dan sebagainya kita boleh bertawasul dengan sedekah tu. Adakah itu satu amalan yang patut kita syorkan ataupun ianya ada satu perkara yang hanyalah bid'ah dan sebagainya? Ya, apa juga amal kebaikan kita boleh bertawasul dengan. Tawasul maknanya mungkin orang tak overlap jelas. Kita bersandarkan kepada keberkatan amalan itu. Mm -hmm. Kalau kita masih ingat ada cerita yang Nabi bawakan tiga orang pemuda terperangkap dalam gua. Yeah. Pintu gua dibuka sedikit demi sedikit. Apa sebab ...kerana setiap daripada mereka telah bertagar ataupun telah menjadikan amalan sebelum ini sebagai pertaruhan di hadapan Allah. Tawakal dia. Ya Allah saya dulu ada mak ayah saya jaga mak ayah saya bagi minum. Gua buka sikit. Orang yang kedua, ya Allah saya dulu pernah ada perempuan nak berzina dengan saya, saya telah menolak nenek. Gua tu buka sikit. Maknanya kita meletakkan keberkatan pada amalan, tak ada masalah. Contoh kita pernah membantu orang buat masjid tiba kita kesusahan tengah hutan kereta rosak apa ke hmm. tak ada bantuan kita nak ya Allah aku dulu pernah bersedekah bantu masjid Taman Nusa Bayu contoh yeah. <laughs> dengan keberkatan sedekah aku tu ya Allah, datang kalau satu orang boleh bantu baiki kereta ya Allah kita tawasul dengan amalan kita ini, ini benda yang baik-baik benda yang hmm. bagus insyaallah tak jadi masalah yang penting amalan itu Biarlah amalan yang terbaik yeah. tetapi seperti yang kita maklum bukan semua amalan itu menduduki ranking yang terbaik Ya. Namun kalau sedekah ini, number one. Antara ibadah terbaik kerana semua orang boleh lakukan walaupun orang tu tak mampu nak semayang ataupun orang tu tak mampu nak berdiri macam orang lain. Seteruskan bersedekah. Masya Allah, luar biasa. Terima kasih Datuk atas perkongsian. Semangat kita satu motivasi pagi untuk kita terus bersedekah. Bukan jumlah yang yang Allah nak tengok adalah keikhlasannya kan ya. kalau boleh kalau bertindak benda baik ini bertindaklah sekarang sekarang ini dah mudah sangat datuk semua kita boleh buat di ujung jari Allah sayang ya. sangat kita semua Allah nak beri peluang sama rata pada semua orang ada peluang untuk masuk syurga insyaallah terima kasih datuk Insya... atas peluang dan kami okay. nak berikan jutaan terima kasih kepada Masjid Taman Nusa Bayu untuk beri kita peluang untuk sama-sama bersedekah pagi ini daripada bulan Ramadhan, dalam bulan Ramadan dalam fasa kedua dalam bulan Ramadan ini terima kasih ada rezeki di rumah datuk kita jumpa lagi dan InsyaAllah. semoga tersegamlah indah di uh, Masjid Taman Nusa Bayu tu mudah-mudahan kita dapat saksikan nanti uh, rumah Allah akan dibinakan di Johor Bahru nanti dan pada para penonton semua kita akan teruskan berkongsi ilmu insyaallah bersama dengan panel kita seterusnya jadi nak kata suriat minum air pun tak kena kan bulan Ramadan jadi rehat-rehat dia rehat, teruskan mengaji teruskan duduk di atas sejadah tu insyaallah apa-apa doakan yang baik-baik saja pagi ni kita jumpa lagi pasti Tidakkah kita mahu menjadi seorang mukmin yang mulia di sisi Allah? Marilah kita menjadi tangan yang di atas dengan berinfak kepada pembinaan Masjid Taman Nusa Bayu, Mungkin Pulai, Johor Bahru. Semoga infak kita di bulan Ramadan ini dibalas dengan ganjaran besar oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah.